Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Para penonton, para pendengar. Kadang-kadang dia tak nak tonton, dia nak dengar saja. Ya. Dan pada motivasi pagi kali ini, saya nak berbual-bual sikit lah tentang bagaimana nak membantu anak untuk berjaya insyaAllah. Ya. Sebab semua kita tahu bahawa anak-anak dilahirkan untuk berjaya. Berjaya di dunia, berjaya di akhirat. Tetapi kadang-kadang mak bapak, termasuk saya, kadang ya, kadang kita gagal untuk membantu, malah kadang kita menggugat atau membantutkan kecemerlangan anak-anak kita. Ya, jadi pada hari ini kita nak bincang sikit-sikit apakah tip-tip betul-betul untuk membantu anak agar insyaAllah berjaya. Ya, ha, sebab semua anak dilahirkan hebat. Ha, tapi kadang-kadang kita lah ya, yang tidak peka tentang kehebatan anak-anak itu. Jadi tip yang pertama yang paling penting ya, mak bapa yang saya mulakan ingat. Ya, kata sepotong hadis yang sangat simple dia kata apa ya anak-anak kadang yang nakal waktu kecil insyaallah akan membesar jadi orang dewasa yang bijaksana ulama-ulama uh, pembuktikan dan sebagai orang yang faham sikit-sikit psikologi saya juga telah mengkaji sikit sebanyak memang betul eh anak-anak kalau pandai dia kalau pandai otaknya berjalan ya maka tangan berjalan kaki pun berjalan jadi kalau dah tangan kaki berjalan ah itu jadi nakal tu ya mana boleh budak pandai duduk diam Ha, jadi itu sebabnya anak-anak yang nakal waktu kecil insya-Allah akan jadi orang dewasa yang bijaksana dengan syarat mak bapaknya membantu dengan kaedah yang betul. Okey, langkah pertama, putu pertama. Ha ya. Putu pertama ialah bentuk suasana persekitaran yang kondusif yang merangsang anak untuk sentiasa mencari kecemerlangan. Ha, jadi ini, ini kadang, kadang tak wujud dalam rumah tangga kita. Ya, artinya mak bapak sentiasa eh merangsang anak-anak wujudkan suasana bapak. Cuba. Buat yang terbaik. Buat yang terbaik. Buat yang terbaik. Ini suasana ini penting sangat. Kadang suasana ini yang membunuh. Ya. Kadang bawa anak tu nak mencuba benda-benda orang. -benda. Hei. Ni kenapa macam ni? Ni kenapa? Ah, jadi bapa dah membunuh semangat anak eh? ataupun anak-anak sentiasa nak bertanya kan? Nak bertanya, nak bertanya budak, bertanya sudahlah apa penat ni asyik tanya, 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 tanya. ni suasana rumah tangga yang boleh membunuh semangat anak untuk menyerlahkan kehebatannya. Itu simple ya. Satu tip yang kadang-kadang anda dan saya terlepas pandang. Ya. Kadang yang cakap ni pun kena pesan-pesan kat orang untuk memesan pada dirinya. Itu pertama ya. Yang kedua, saya nak bagi petua yang simple-simple. Ya. Yang kedua ialah, ini dia. Ikut pengalaman peribadi saya sendiri ya. Saya dapati bahawa warna di sekitar anak-anak kita, warna kat bilik dia, warna kat rumah, juga akan merangsang atau menggugat ya, kecemerlangan anak-anak. Jadi untuk merangsang anak untuk berdaya, kita kena kenal pasti apakah warna kegemarannya. Ha, warna kesukaannya anak-anak saya suka warna biru kata so banyaklah biru di sekitarnya ya pakaiannya banyak biru ya apa nama kasut biru ya kalau apa-apalah yang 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 dia ada dia cuba warna biru tapi aneh dia bila anak-anak ya sekitarnya itu warnanya banyak hijau banyak kuning anik ah, ikut kajian psikologi warna hijau membawa ketenangan jadi dia mudah nak belajar kalau belajar pun duduk lama Warna kuning membawa keceriaan, warna hijau membawa apa nak kat ketenangan dan kreativiti. Saya dapati anak saya yang bongsu eh. dia kadang tak tahan duduk lama. 10 minit je terus bingkas, bangun, boring, oh, boring, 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 boring masa dia sekolah rendah. So satu hari saya dapat ilham ya eh, untuk cat biliknya warna uh, biru apa ni hijau muda. Uh, ah uh, dengan gaya kan. So kami pun cat hijau. Saya amat kagum dengan perubahan yang berlaku. Ya, lepas suasana belajar tu hijau, apa jadi? Dia belajar setengah jam, baru diketuk bilik kami. Bawa, bawa, boring, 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 baru bar -bar, setengah jam. Setengah jam, 40 minit, baru diketuk bilik kami. Jadi saya pun seronok dan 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 agak terperanjat. Rupanya, asbab warna, ya, suasana untuk belajar jadi begitu kondusif, anak-anak boleh tahan lama duduk sebab, Warna di sekitarnya, merangsang dia untuk selesa, tenang, kreatif, aman, damai. Ha, jadi, cek. So anda kadang-kadang tak puasan. Ya, warna yang apa nama cerah. Terutamanya merah dan orange. Ya, anak kadang, -kadang, kadang gelisah, ya, aktif, laju, tak sabar nak duduk lama. Nak belajar lama tak boleh. Dan anak-anak yang sudah aktif ikut kata-kata apa ni. Kajian pakar-pakar psikologi kanak-kanak. Dia di bahawa anak-anak yang sudah aktif. Memang pantang kalau pakai baju merah, baju orange, mereka akan terlampau hyperaktif, akan terangsang untuk jadi nakal. So mak bapak eh, Agar anak-anak lebih selesa Lebih tenang untuk belajar Sesuaikan warna kegemaran anak dengan pribadinya Dengan suasana kondusif untuk belajar Sebagai satu cara untuk membantu, membantu Anak untuk berjaya Dalam apa pun yang mereka lakukan Terutamanya dalam pembelajaran ya, eh, Itu petua yang nombor dua Petua yang ketiga ialah, aa, ialah dia, ya, eh, Ikut kajian ya, eh, Suasana yang kemas Ya, otak kita akan tenang Suasana yang berserabut Meja berserabut Sekitar berserabut ya. Rumah tangga berserabut Anak-anak pun berserabut So Saya nak suruh diri saya Nak tanya diri saya Dan tanya anda yang menonton pagi ni uh, Sekitar bilik anak-anak kita tu Kemas Cantik Teratur Ataupun berserabut Prinsipnya tadi ulang balik Suasana yang berserabut Otak anak pun jadi berserabut Ini ha, untuk anak yang sudah belajar ya sekolah rendah sekolah menengah ya walaupun di IPT. Tapi kalau anak-anak kecil umur 3 4 tahun memanglah berserabut kereta tu dengan toys dengan permainan itu cerita lain. Itu cerita lain. Ya, kalau anak-anak kecil umur 3 4 tahun ada banyak permainan tapi semua tu susun rapi dia macam ada masalah. Ada masalah. Budak 3 4 tahun ya permainan banyak tapi tersusun cantik jadi dia macam something wrong, something wrong. Ah ha, itu jenis, ya. Tapi untuk anak yang sudah Sekolah rendah, sekolah menengah terutamanya, ya, suasana yang kemas, tenang, ya, aa, akan merangsang anak-anak untuk mudah belajar dengan selesa. Ya, dan kalau boleh bubuhlah, ya, doa-doa, ayat Quran untuk orang Islam, ya, khat-khat di sekitarnya untuk lagi menambah, ya, ketenangan dan kepekaan Antara doa-doa untuk mencapai kejayaan, ya, dari masa ke masa. Ya, insyaAllah kita berhenti kejap aja. Kita sambung lagi sebelah sini. InsyaAllah. Insya Allah apa petutur untuk membantu anak untuk berjaya. Tu tadi dah tiga ya. Yang keempat. Yang keempat ya kadang-kadang banyak orang tanya pada saya, ramai yang tanya ya, kita ni kena strict ke, kena relax ke, ya, kena kena tegas macam mana untuk membantu anak belajar. Ikut kajian dan kajian dan kajian dan pengalaman ramai orang di Malaysia, kalau mak bapak terlalu keras, terlalu garang, terlalu ketat sangat, terlalu disiplin ya, sampai anak susah nak bernafas pun rosak, anak-anak akan berontak, pun sukar anak-anak untuk berjaya. Memang kadang pada awalnya nampak macam berjaya. Tapi dah masuk sekolah menengah, masuk IPT, mereka rasa tertekan sangat. Ya? Ini berlaku lah pada anak-anak yang pintar. Tentangnya yang otaknya kreatif, dia, dia susah nak menerima arahan demi arahan yang ya, menyempitkan pemikirannya, menyesakkan nafasnya dan membunuh kreativitinya. Ya? Kalau relax sangat, anak-anak pun hancur, tak ada disiplin. Ketat sangat, anak-anak akan tertekan. Jadi apakah jalan tengah? Ha, ini dia. Ya, jadi untuk membantu anak belajar, untuk membantu anak berjaya ikut kajian, ya, mak bapak kena pakai formula 80-20. 80%, -20. 80 kaedah at-tarib, ya, kata ulama-ulama. Kaedah yang menyeronokkan puji-pujian, kasih sayang, belayan, peluk cium, ya, hadiah. Ya, kaedah yang santai, mesra, bergurau. Ini 80% at-tarib untuk anak seronok, ya, mudah untuk cemerlang. Dan 20% kaedah at-tahib. Marah kalau tak betul. Disiplinkan kalau nakal. Rotan kalau tak semayang. Umur 10 tahun ke atas. Ah, ini dia. Kombinasi ataupun nisbah. Uh, kita, cara mendidik anak yang memang dibuktikan oleh uh, kajian sosiologi dan psikologi akan membawa kesan yang paling maksimum ialah 80% kadar kasih sayang atarib menyeronokkan menggembirakan dan 20% kadar yang tegas hukuman dan juga ganjaran negatif kalau anak tidak berdisiplin. Nah, ini eh, cara kita nak apa kata orang tu, menyelaraskan untuk mengimbangi bagaimana nak mendidik anak agar mereka mudah berjaya. InsyaAllah. Itu yang keempat. Yang kelima ialah, ini dia. Ini yang saya seru diri saya juga. Mak bapa yang sanggup berkorban sekarang, insyaAllah anak-anak akan cemerlang kemudian. Mak bapa yang enggan berkorban sekarang, takut-takut anak-anak kita terkorban kemudian. Ya, yeah? baru-baru ni. Maaf ya, jangan marah. Saya amat sedih juga. Ya. Sedih juga ya. Kadang mak bapak komplain ya. Pihak ataupun pihak sekolah mengutip apa, bayaran tambahan 30 40 ringgit untuk anak-anak. Ya, untuk setahun ya. Dan mereka mengamuk. Kau tu apa tak patut menyusahkan mak bapak. Yalah. Kadang-kadang saya kesal ya. Sebab minta maaf ya, jangan marah. Bapa yang bisa ukur satu kotak 8 ringgit. Saya difahamkan lebih kurang begitu. Saya tak bisa ukur. Ya? Jadi kalau satu hari RM8 lah, itu satu kotak. Satu bulan 8 kali tiga, RM240. Ya? Kalau ada anak empat, lima orang pun selesai dah masalah juran yang tambahan tu. Tengok tu. Tapi maaf ya. Yeah? Orang yang inilah, yang isap ukur dua, tiga kotak ini, yang kadang-kadang banyak komplain tentang tak sanggup untuk berkorban sikit untuk anak-anak. Bukan saya nak menyokong siapa-siapa ataupun apa ni, nak, nak memarahi siapa-siapa. Tapi saya nak bertanya. Ya? Yeah? Tak wajarkah kita berkorban sikit untuk anak-anak dengan sedikit bayaran tambahan untuk banyak kebaikan untuk anak-anak kita. Ya? Dan saya yakin bayaran tambahan itu tidak melampau. Prinsipnya ialah bila mak bapak sanggup berkorban setakat kemampuannya cara yang terbaik untuk anak-anak insyaAllah anak-anak akan ya, membalas pengorbanan kita dengan belajar sungguh-sungguh, sonok di tempat, di sekolah, di tempat dia belajar. Ya, guru-guru pun hormat kat, kat kita mak bapa, guru-guru sayang kat anak-anak. Maka banyak perkara positif yang akan berlaku. Asbab, mak bapa berkorban untuk anak-anak. Ya, dan jangan berkira tentang berkorban untuk anak-anak. Ya. Kadang tengah malam, ya, anak-anak tak tak ada uh, kertas lukisan ke pensil ke. Maklumlah budak-budak yang terlupa. Bapak, mak, korbanlah sikit. Tapi jangan jadikan satu tabiat anak. Lah. Korban sikit, pergilah ke kedai yang buka 24 jam. Untuk mencari alat tulisan, atas, alat pekakas lukisan untuk anak-anak. Sebagai contoh ya. Bolehlah berkorban. Jangan marah-marah. oh, Abah takkan nak nak, nak belikan malam-malam butir gila kau. Ya, lain kali. Ha, biar kau padan kena marah cikgu. Dengan sedikit pengorbanan mak bapak. Anak-anak akan begitu bahagia dan bersyukur. Dan insya Allah mereka akan mengenang jasa mak bapak yang berkorban untuk anak-anak. Dan saya lihat, ya, contoh di sekitar, ya, sama ada mak bapak misali, keluarga misali di Malaysia. Ya, kebanyakannya mak bapak ini sanggup berkorban ya, ke tahap yang maksimum untuk anak-anak. Natijahnya, anak-anak semua cemelang. So, mak bapak, prinsip yang yang kelima ini ialah, mak bapak termasuk saya, kena bersedia untuk berkorban. Apa saja dalam batas-batas syariat, dalam batas-batas budaya, adat dan sebagainya, untuk bantu anak kita agar dapat belajar dengan selesa. Ya, ha, lagi. Kadang-kadang kita benda-benda simple kita terlepas pandang. Contohnya apa? Ini yang saya selalu sebut. Tolong letak pokok. ya Pokok kecil, pokok hidup. ya Di kanan kiri meja di rumah kita. Untuk merangsang anak untuk mudah belajar. Sebab otak perlukan oksigen. ya Dan pokok-pokok kecil ini akan mengeluarkan oksigen. Mengambil karbon dioksida. Untuk buat makanan dalam fotosintesis. Mengeluarkan oksigen. Ini semua orang tahu. Ya, kalau kita bubuh pokok kecil kanan kiri meja anak ya, Maka banyak oksigen keluar Anak-anak pun selesa belajar So mak bapak yang saya mulakan Mulai hari ni kalau belum ada lah ya Letak pokok kecil Alah pokok apa nama tu Keladi air ke Jangan pokok getah sini Kelapa sawit ini <tuh> Itu Itu dah melampau Ni pokok-pokok kecil Yang keluarkan oksigen Ya dah lah Warnanya hijau kan saya sebut tadi Warna hijau membuat ketenangan pada mata anak Dia boring-boring tengok pokok seronok dia Ya So Gunakan pokok-pokok ini untuk keluarkan oksigen satu lagi. Ha satu lagi. Sebelum kita rehat sebentar ialah kita memanfaatkan cahaya suria. So make sure ya bila anak keluar ke sekolah waktu pagi ya, buka apa nama tingkap kalau selamat dan buka langsir. supaya matahari masuk. Bila matahari masuk, dia akan memberi semangat kepada biliknya. Ya. So, ini penting sangat. Ikut kajian bilik yang di di di, di apa nama dibanjiri ha oh, oh. ataupun di, di di apa nama penuh dengan cahaya matahari, dia akan di samping membunuh kuman, merangsang semangat dalam bilik itu akan bawa energi. Ha, ya? Yeah. Jadi anak pun seronok untuk belajar. So insyaAllah. Ya, yeah, jangan ke mana-mana. Kita ada satu lagi segmen. Satu lagi band pub ya. Yeah, uh, untuk bagaimana membantu anak belajar. Terima kasih. Diet anak-anak. Pemakanan anak-anak. Dan of course lah suplemen. Ya yeah, kau ada vitamin. Ke makanan tambahan. Bagilah kan anak. Ya yeah, tapi tolong minta nasihat doktor ya kadang anak kita dah makan dengan seimbang tak perlu vitamin tambahan suplemen tambahan sebab suplemen itu untuk apa nama memenuhi keperluan kekurangan-kekurangan yang ada dalam diet atau pemakanan anak-anak ya sebab ini penting sangat kadang anak kita kan makan tak betulnya sayurnya tak makan buah tak nak makan ya kadang dia karbohidrat dengan protein dengan apa namanya sayur-sayuran tidak seimbang buah-buahan ya maka kita kena suplemen ya ataupun pemberi makanan tambahan itu satu. Penting sangat untuk pertumbuhan pemikiran al-aklu salim, fil jizmi salim. Dengan makanan yang hebat, seimbang, badan sihat, otak pun hebat, anak muda berjaya, insyaAllah. Dan saya lihat dalam konteks ini, ya, um, apa nama, uh, mak bapak orang Cina ha, dan Jawa. Ha, ni Cina dengan Jawa ni, ha, Jawa dengan tempenya, Cina dengan tahu-tahu fufanya, yang lebih peka tentang pemakanan anak, -anak. Ha, ni Orang tua ni letih duduklah kejap ya <laughs> ya so memang Memang ini, tapi untuk mak bapak yang lain tolonglah jangan kecapi. Kita lebih peka mulai hari ini tentang pemakanan. Cek, ya. Jangan ikut selera anak-anak sahaja. Ini rosak ke kadang, kadang. So, kita kena tahu sikit sebanyak, tanyalah. Ya, doktor-doktor ke orang yang tahu tahu tentang pemakanan. Agar anak kita makan dengan seimbang, dengan cara betul. Itu petua yang penting sebenarnya. Kanan terlepas pandang. Lagi. Uh, kadang-kadang kita juga ya salah satu lagi perkara yang kita lupa ialah hubungan mak bapak dengan guru-guru ya untuk cemerlang untuk cemerlang kajian demi kajian membuktikan bahawa bila mak bapak dengan guru-guru hubungannya rapat akrab mak bapak ada nombor handphone cikgu-cikgu dengan izin cikgu-cikgu ada nombor telefon bimbit mak bapak pun dengan izin maka mudah untuk berhubung ya selalu berinteraksi SMS untuk menyampaikan berita-berita baik untuk menyampaikan peribadi kurang baik untuk dapat membantu anak-anak belajar dengan lebih uh, selesa dengan lebih menurut dan ikut kajian lemak bapak dengan guru-guru rapat maka prestasi akademik anak-anak meningkat masalah disiplin akan berkurangan insyaallah so tanya diri masing-masing adakah anda dan saya yang, yang bercakap ini rapat dengan guru-guru anak kita ah ha, ini penting sangat untuk membantu anak untuk berdaya lagi eh Kadang-kadang, ah, ini dia, saya ikut pengalaman saya sendiri. Bila saya nasihat anak saya, insyaAllah dikesan. Tapi cara terbaik untuk nasihat anak ialah, nasihat anak bersama dengan kawan-kawannya sama ada di biliknya, di padang permainannya, ataupun waktu makan, kita bagi dia makanan, ialah ya bagilah banjir sate ke makanan segera ke yang yang sedap-sedap dia. Kita kita pun duduk situ makan segera yang berkhasiat lah. Ya? Kita pun nasihatkan anak kita sambil-sambil ya, bercita. -sambil bercerita. So, nampak kaya, ya? bila saya bagi nasihat, anak saya bersama rakan-rakannya, bukan saja dia dapat menerima dengan lebih baik, maka kawan-kawannya berubah sama sebab perangai dan prestasi anak kita dipengaruhi oleh perangai dan prestasi kawan-kawannya. Jadi kalau untuk membantu anak kita berjaya, kita juga kena bantu kawan-kawan anak kita untuk sama-sama berjaya. Make sense? Of course. Eh? Yeah. <t sporting language> ya, yeah, okay. Ini satu perkara lah. Eh, yang putus yang nombor 10. Of course lah, ya, yeah. ad-do'a silahul mu'min. So, kita kena doakan anak-anak kita. Dan saya, saya lihat, saya kaji, Mak bapak yang telah berjaya membantu anak untuk benar-benar berjaya lebih hebat dari diri mereka ialah dengan mak bapak datang malam solat taubat, ya solat hajat, doakan anak tiap-tiap malam sab, bukan tunggu dekat exam seminggu dua sebelum exam. Mak bapak sembang hajat. Mak bapak sembang hajat sepanjang tahun, sepanjang masa. Ha, itu tu dia. Tapi ingat ya kalau untuk anak-anak kita yang sudah faham, ya anak kita dah sekolah rendah dan sekolah menengah atau apa lagi APT di samping mak bapak berdoa, Pastikan anak-anak kita berdoa. Saya tiada hari berpesan pada anak saya masa mereka tengah belajar ya. Ya, lepas mayang, doa nak, doa. Doa penerang hati, baca Al-Insyirah, baca doa pembuka dua belah pintu, baca doa membuang sifat-sifat negatif nak. Lepas tu, doakan guru-guru kamu nak. Doakan kawan-kawan kamu. InsyaAllah kamu mudah jadi pelajar yang berjaya, pelajar yang cemerlang. So, anak-anak diajar berdoa mak bapak doakan. Doa mak bapak tidak tidak akan ditolak oleh Allah. Doa mak bapak, doa pemimpin yang adil, doa orang dizalimi, doa orang musafir ni Allah tak tolak. Uh, ah yeah. ya. So ini penting sangat. So ini penting untuk menantang anak cemerlang, mak bapak berdoa, mak bapak suruh anak-anak berdoa dan jangan lupa doakan guru-guru, doakan kawan-kawan dan mak bapak pula doakan anak-anak dan doakan anak-anak jiran. Ya yeah. dan Akhir sekali, ya, poin yang terakhir nombor sebelah ialah Kita tidak bersalahan kalau beri hadiah, beri ganjaran kepada setiap prestasi cemerlang Sebab ya, memang digalakkan Nabi suruh kita bertukar-tukar hadiah Dengan jiran tetangga dengan kawan-kawan untuk silaturahmi Apatah lagi dengan anak-anak kita sendiri So ini bukan rasuah ya, Bukan akan menjahnamkan mereka Memanjikan mereka Akan menaikkan semangat mereka Beri hadiah, beri ganjaran, beri puji-pujian ya, Dan selalu pantau mereka berbual dengan mereka sama-sama ya kalau boleh tetap malam mak bapa ya termasuk saya duduk bersama-sama anak anak anak-anak baca buku mak bapa baca buku baca kitab baca surat khabar baca majalah so itulah ya, antara petua untuk membantu anak untuk berjaya mudah-mudahan anda akan dapat manfaat saya bercakap juga akan mengamalkannya so insyaallah kita jumpa lagi di lain siaran di lain hari ya dan mudah-mudahan selamat maju jaya Salam motivasi dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.